So ada berapa jenis kaya ball? Ada 30. Kaya organ yang bila. Masih sama ke? Oh, 3 flavor coklat pina pasti. Berniaga sekitar Shah Alam Pasar Malam kan? Haa, berniaga dekat Pasar Malam je. Pasar Malam je. Nama kedai? Kaya Fighter. Kaya Bo Fighter. Wah, banyak eh. Oi. Masak eh. Penuh. Semua orang lagi bang eh. Haa. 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 Kalau jasa tu, kalau kena kayu je. Nak cari kaya buah fighter, jumpa abang handsome dua orang ni. Page kita makan apa hari ni? Apa tu APE? Oh, okay. Kalau pernah jumpalah video kita. Thank you.